Okay, video ini akan kita belajar uh, how to determine the type of hybridization of the central atom. Itu yang pertama. Yang kedua, kita nak belajar juga macam mana kita nak terangkan how to explain the formation of sigma bond and pi bond. Alright? So, kita mulakan dengan satu example iaitu SF4. Okey, kalau kita gunakan SF4, okey, first of all kita perlu tahu apakah Lewis structure untuk SF4. So masih ingat tak macam mana kita nak mulakan uh, lukisan Lewis structure? Okey, first of all we need to know the total number of valence electron, betul? So S ada 6, okey, F ada 7. Tapi F ada 4 So 7 kali empat tak charge tak ada kan tak ada charge so total valence electron di sini iaitu 34 ok so itu uh, step 1 step 2 kita perlu tahu uh, which one is the central atom right so uh, s sulfur is less electronegative compared to f So that is why the S here must be the central atom. Kemudian F, semua F ni adalah terminal atom. Okay, lepas tu step 3, kita perlu taburkan 34 valence electron di sini. So, kita apa yang perlu kita ingat di sini, iaitu kita perlu octetkan terminal atoms dulu. Okay, so 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Okay. So, terminal atoms mesti octet dulu. Kecuali hydrogen atom. Alright. Ingat eh. Okay. Selepas kita taburkan ni. 8, 8, 8, 8. So, maksudnya kita tolak 32. We still have 2 electrons left behind. So, the 2 electrons here. Sekarang kita perlu letak pada Central atom, ingatlah yang lebihan elektron di sini kita letak pada central atom. Okay, semasa kita nak letak elektron pada central atom, ingat they must be in pair. Okay, they must be in pair. Kita tak boleh kata okay saya letak satu di sini, satu di sini salah, ya. Yeah. So kita perlu ingat it must be in pair. Okay, lepas itu. ...kita inilah structure dia... ...untuk Lewis structure... ...last kali kita perlu check dua benda kan... ...yang pertama... ...central atom... ...okay... ...central atom di sini... ...because S is in period 3... ...so it can have more than... ...8 valence electrons... ...so di sini dah 10... ...tak kisahlah... ...maksudnya... ...bolehlah diterima structure ini... ...alright... ...so kalau kita kira pula... Uh, ...former charge... ...masih ingat tak former charge... How to calculate the formal charge Valence electron Tolak lines And dots Am I right? Ok so formal charge untuk F ini F valence electronnya tujuh Tujuh tolak one line Six dots So which is zero Okay, so semua F di sini Adalah zero Formal charge Untuk S ini pula for uh, valence electron 6 6 a tolak dots four lines so this one formal charge nya pun zero okay so maknanya this is the best or the most plausible Lewis structure alright okay kita dah tahu Lewis structure so sekarang next kita kena count the total number of electrons domains So macam mana kita nak kira total number of electron domains? Masih ingat? Okay, total number of electron domains kita katakan kita count the terminal atoms sebab when you talk about total electron domains, we only talk about the central atom. So kita hanya fokus pada central atom. Okay, central atom ada berapa terminal atom? Tambah lone pair, tambah unpaired electron. Okay, inilah yang kita perlu tahu. Okay, so now for the central atom di sini, the total number of valence electron ah uh, sorry, the total number of e electron domains, okay, which is berapa? Four terminal atoms, betul? F F F F four terminal atoms, lompat sepasang saja, so plus one. ampere elektron di sini tak ada, so which is zero. So the total here is five. Now, when we know that the total electron domains is 5, after this, we have to apply the Vesper theory. Okay, Vesper theory. Okay, Vesper theory kata apa? Vesper theory kata, the electron domains, they have the same charges. So, they will repel each other until the repulsion is the minimum. So, untuk after repulsion untuk 5 electron domains after repulsion the best arrangement will be trigonal by pyramidal itu adalah best arrangement for electron domain so masa exam kena tulis ah the arrangement of electron domain is trigonal by pyramidal ini memang satu markah Alright. Kemudian 5 ini juga memberitahu kita 5 orbitals will be mixed to form hybrid orbitals. Okay. Ada 5 orbital akan terlibat dalam hybridization. So, basically kita tahu ada 1s. Okay. 1s. Kemudian P ada 3 kan. So, 3p. Ini jumlah baru empat. So kita perlukan 5 orbitals So that is why we need another 1 d orbital So the total uh, orbiters orbitals yang terlibat di sini Ada 5 Ada 5 kan So the hybridization here is called sp3d hybridization Okay And hybridization ni We focus on central atom ya yeah? Central atom So we can say now the type of hybridization of the central atom S is sp3d. Kena tulis ah kan? sebab ini satu maka juga. Tulis dalam bentuk ayat penuh. Okey. Lepas tu kita dah tahu lah kan. Yang ketiga determine the type of hybridization kita dah tahu sp3d arrangement of electron domains kita pun dah tahu trigonal bipyramidal. Okey. Inilah step 3. Okey, selepas ini kita perlu teruskan dengan hybridization. We have to explain the hybridization process yang berlaku pada central atom. Okey. So now central atom kita di sini S. Okey, S ada ground state ni pada grade S ini sulfur ada berapa valence electrons? We only show the valence electrons. Yeah. So S di sini kita tahu it it has 16 proton number. So dari situ kita tahu 2.8.6. Nampak tak? Valence shellnya adalah shell 3. So we only show the valence shell nak. Lah. Okay, ingat untuk ground state for S We only show the orbital diagram for the valence shell. Okey, valence shell di sini 3. So, 3 kita ada 3s kita ada 3p. Because ada 6 electrons, so kita boleh tunjuk 1 2 3 4 5 6. Okey, this is the ground state for S. Okey, tapi sebelum kita proceed, we have to check first The formal charge of S Dalam Lewis structure So formal charge nya berapa Formal charge here is Zero okay? So itulah sebabnya Now we can start with this one Formal charge is zero Alright okay, Lepas tu we need to show The excited state Of S okay, Macam mana kita nak tahu Excited state of S Kita semak dulu Okay, Lewis structure It must be based on the Lewis structure nah? Itulah sebabnya kalau Lewis structure salah Semua akan ikut salah Okay, kita tengok Lewis structure Lewis structure di sini S ini ada One lone pair One lone pair maksudnya Di sini hanya boleh ada satu Pair of electrons sahaja Only one pair So maksudnya this one shouldn't be pair. Okay. Are you following? This one shouldn't be in pair. Sebab kita perlu satu pair saja mengikut Lewis structure di sini. Hanya one lone pair so one pair of electron saja. Kemudian kita semak juga how many lines. Okay, there are four lines means that okay, sulfur ini perlukan four singly filled orbitals. So di sini hanya dua. Maksudnya apa? Maksudnya elektron ni kena lompat. okay? barulah kita dapat four singly filled orbitals. Am I right? So sekarang kita cuba uh, cuba tunjuk the excited state of sulfur. So ini tengok dulu uh, 3s. Ini 3p. ni jangan lupa shell 3 kita ada orbital d. Orbiter D ada berapa? Ada 5 kotak Ya, 5 orbiters So, this is 3D So, now Yang ini Kalau kita tengok betul-betul Ini sepasang untuk lompat Yang ini shouldn't be here So, yang ini kena lompat masuk 3D Ok, selepas dia lompat Kita akan dapat sepasang Ok Kau ini tinggal 1 ini satu-satu yang, yang ini pula telah lompat masuk 3D So kita boleh semak semula Tengok betul tak Ada satu pasang elektron Dengan empat garisan Empat garisan iaitu empat single field orbitals Ok So now next Hybridized state Hybridized state of sulfur Okey sulfur di sini hybridization ni apa? Tadi kita sudah tahu hybridization ni adalah jenis sp3d. sp3d lah. Ada okay, 5 orbitals terlibat. Okey, kalau 5 orbitals terlibat, maksudnya semua inilah 1 2 3 4 5. Semua ini hybridize, maksudnya we mix all these five orbitals to form hybrid orbitals. Maksudnya senang saja kita cantumkan 5 sebab dia perlukan 5 orbital untuk hybridization. Okey, cantumkan 5 ni, kena salin semula elektronnya 2 1 1 1 1. So semua ni hybridize. So the type of hybridization here is sp3d. So maknanya ini kosong kan? Ini kosong, kita boleh abaikan. Okay, kita tak perlu tunjuk orbital kosong di sini. So now hybridized orbital dah siap untuk S. Okay, pada masa yang sama, for this type of question, we have to show also the orbital diagram for the terminal atoms. Terminal atoms di sini adalah F. Okay, F. So, kita kena tunjuk juga orbital diagrams for F. Terminal atoms, kan? Nampak tak? we have to draw the ground state of the orbital diagrams for terminal atoms. So terminal atoms kita adalah F ground state nah? Kan? hanya kita nak ground state. So ground state untuk dia F ini ya yeah? ingat F ini uh, ada 9 proton number. That is why now we have 2.7. Nampak tak dia ada dua shell saja. We only show the valence shell nah? valence shell. So untuk F ini ground state dia Ok Kita tunjuk Shell 2 saja. Shell 2 kita ada 2S dengan 2P Kemudian it has 7 electrons Kita tunjuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ok So kita dah, dah, nampak dah F ini ada satu singly field orbitals. Maksudnya F membentuk satu garisan. Am I right? F bentuk satu garisan sahaja. Okay. So now, satu peringatan yang sangat penting di sini. Okay, you have to bear in mind. Draw the orbital diagrams for valence shell sahaja. Nah? Okay. So untuk S, valence shell shell 3. So kita tulis 3S3P. Untuk F pula, valence shell shell 2 so kita tulis 2s 2p any problem so far ok kalau tak ada kita proceed ok we proceed to how to draw the orbital overlapping ok we need to show the orbital overlapping di sini ok biasanya kita mulakan dengan central atom dulu nak lah. central atom we have to draw the shape of hybrid orbitals and also unhybrid orbitals. Okay, untuk hybrid orbitals, kita datang tahu central atomnya sp3d. sp3d ni, okay, dia punya susunan adalah trigonal bipyramidal. Ada lima kan? Okay, kita lukis trigonal bipyramidal. Okay, let's say this is the central atom trigonal bipyramidal maksudnya kita ada trigonal plane at the center there trigonal plane kita buat rangka tu ok rangka segitiga trigonal plane satu di sini satu di sini satu di sini kemudian one up one down so kita dapatlah trigonal bipyramidal susunan ni so inilah rangka untuk electron domains untuk hybrid orbitals. Okey, selepas ni kita perlu label sp3d untuk setiap ini, sp3d, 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 sp3d. SP3D. So untuk s memang tak ada unhybrid orbitals kan? Eh? Dia ada unhybrid orbitals. So hanya hybrid orbitals sahaja. So sentence term sudah selesai. Kemudian kita tengok balik Louis structure. Louis structure ini kita ada satu lompe Okay Satu lompe So where to put the lompe So ingat di situ Untuk hybrid orbitals ini Okay Hybrid orbital ni akan digunakan untuk Mengisi lompe Mengisi unpaired electron Dan juga untuk Formation of sigma bond Is that clear? Okay, now as ada satu lomper, where should we put the lomper of electrons? So ingat kalau susunan ini adalah jenis trigonal bipyramidal, susunan ini ya trigonal bipyramidal, lomper must be on the trigonal plane. So maksudnya uh, lomper hanya boleh duduk di sini atau di sini atau di sini. Okay, ikut kita lah ikut suka hati So kalau saya letak lone di sini So maksudnya the other four Dia akan membentuk sigma bond dengan fluorine Okay fluorine sigma bond Okay fluorine kita kena semak balik Fluorine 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 orbital ini terlibat Ok Untuk fluorine orbital 2P Terlibat dalam formation of sigma bond tapi kita tahu 2p 2p orbital ni bentuknya bentuknya dumbbell. Ingatlah bentuk dumbbell. So itulah sebabnya kita kena lukis F bentuk dumbbell dan ini adalah 2p orbital. Okay. So they share one pair of electron. Kena tunjuk lah. They share one pair of electron. Kemudian kita tengok di sini. Pertindihan orbital ini adalah head to head overlapping ok head to head overlapping sebab apa kita tengok di sini set a nucleus nucleus dengan orbital overlap they are in one straight line so this type of orbit, uh, orbital overlapping will form sigma bond ok so kita buat untuk yang lain sama F gunakan orbital P overlap one pair of electron di share guna ini sigma bond ok kita buatlah untuk F ini pun sama ok so apa yang perlu kita ingat di sini ok nucleus nucleus orbital orbit, orbital overlap mesti in one straight line lah. so make sure this one in one straight line jangan bengkok ya yeah? ini ya ini mesti in one straight line sama juga, ini pun mesti in one straight line. So f bertindih. Okey, elektron kena tunjuk. Ini 2p kena tulis. Ini sigma bond. So ingat f gunakan 2p orbital untuk overlap dengan sp3d hybrid orbitals of s. Okey, inilah uh, from uh, the orbital overlapping for SF4. Okay, ingat lah. Ada sedikit peringatan di sini. Draw the orbital overlapping of the terminal atoms. Iaitu step yang kedua tadi. Okay, lepas tu remind yourself. You have to label sigma bond, pi bond. Semua kena label. Kemudian you have to show the shared electron. Ini shared electron ataupun pair, Kena tunjuk. Okay. Okay, lepas tu. If we are asked to describe the formation of sigma bond pi bond that means you have to explain in words so di sini kita bolehlah tulis sp3d orbital of siapa s overlap cara overlap apa dia iaitu head to head overlapping overlap K to K with orbital apa ni ah ha, ini orbital 2p, ah ha, so kita to this with 2p orbital of F, forming ini apa? This is what I call sigma bond, sigma bond. Okay, this is how we describe the formation of sigma bond and pi bond. Alright? So satu lagi peringatan kalau ada pi bond, aa, kalau ada pi bond overlapping mesti sideways overlapping ya. Contohnya, okey, contohnya boleh jadi okey. katakan ini nucleus, ini p orbitals and hybrid of p orbitals dengan satu lagi nucleus atom lain iaitu dia overlap begini nampak tak? Dia overlap di sisi ni. So, this is why I call uh, sideway overlapping. Okay, kalau kita dapat sideway overlapping begini, it will form pi bond. Pi bond. Okay. Itu saja. Thank you.